Hello everyone, hari ini kita nak unbox ni model baru dari Vivo Y91C OK，今天我们开箱这架 Vivo Y91C 啊。OK， 这是那个低端级的电话啊，这个是价钱是499罢了。如果你们要拿来打 game 那些都很不错的。Ini dia low budget punya phone. Kalau nak beli budget dalam 500 boleh beli handphone ni lah. Okay, Vivo Y91C. Harga sekarang dia 499 aja. Okay, sekarang kita nak unbox tengok apa boleh you dapat lah masa you beli. Okay, ni letak dulu. Okay, ni handphone kita letak sebelah dulu. 这个是电话咯，我们先放一边先。Okay. SIM eject。OK， 这个是那个开那个 SIM 卡的咯。OK，then cable micro USB。OK， 这个是它的那个 cable 咯。charger， 这是原装 charger 咯。charger 3个 pin OK， charger 3只角的咯。OK， dengan ni warranty card dengan user manual dengan TPU case OK， 这是一个软套那个 warranty 卡还有那个说明书咯。OK， 现在我们要看它的电话咯。OK， sekarang kita tengok handphone dia lah. OK， ini dia punya screen, full screen display. OK， kamera dia dekat atas ni lah. OK， ni dia punya kamera depan. OK, screen dia 6.2 inci. OK， sini sampai sini 6.2 inci full screen HD 啦。OK， 然后它的荧幕就是6.2寸咯，然后从这边到这边是6.2寸，然后它的 camera 在这边咯。OK， 然后这个是它的 camera， 是3 megapixel，then 有一个 flash，then 有一个 Vivo 的字咯，后面是没有指纹的咯，没有指纹解锁的。OK， ini atas dia ada kamera satu, dan ada satu flash lah. OK, dan ni color biru, belakang tak ada fingerprint OK, ni dia ada face unlock saja. OK. Sekarang kita tengok dia ada function apa. OK, kita masuk dekat sini. OK, original dah ada TikTok, WhatsApp, Vivo Cloud File Manager. 这是它原装的 software 在里面有的咯。OK, setting. Ini dia ada face unlock, you boleh buka lock dengan muka. OK, Wi-Fi. 然后这个是脸部解锁OK, hotspot, Bluetooth, OTG. OTG tu boleh masuk itu pen drive lah. OK， 这个 OTG 是可以插那个 pen drive 的。OK。Then system navigation, motorbike mode, display brightness, lock screen, face unlock, language, battery dia. OK, ni battery dia. Battery dia 4030 mAh OK， 它的电池是4030 4030那个 mAh。Then OK, Android version dia 8.1. Lepas tu processor dia 2.0 octa-core Helio P22, bukan Snapdragon OK. RAM dia 2GB. OK. OK. 这个它的 Android 是 8.1， 然后它的 processor 是 2.0 咯，然后它是用 Helio P22 的那个 processor。Then RAM 有 2GB 咯。OK, RAM 2GB. 2GB, dia ada balance lagi dekat 1GB boleh pakai lah 0.98GB. OK， 它的 RAM 是 2GB， 还有剩下大概有 1GB 可以用咯。OK， phone storage dia 32GB. Still boleh ada 23.79GB boleh pakai lah。OK， 它的那个 memory 是 32GB 的，然后还有 23.79GB 可以用咯。然后还可以放记忆卡，ini boleh masuk SD card。OK，
So far, function dia biasa saja. Harga dia 499, kira okey lah. Ni nak buat main game, okey, bateri dia tahan 4000, 4030 Smart motion, ini ada smart wake, air operation, smart call. Okey. Smart click. Okay, ni ada eye protection, ada flashlight, bluetooth, calculator, airplane mode. Okay, 它的function就是这样子罢了咯。Okay, sekarang kita nak tengok dia pakai SIM card apa. 现在我们要看它是用什么 SIM card 的。Okay. OK， 它是用2个 nano SIM 跟一个记忆卡咯。OK， ini dia pakai 2 nano SIM dengan 1 memory card lah. OK, total 3 slot lah. OK. OK, itu saja untuk hari ini untuk Vivo Y91C ini. OK, kalau ada apa-apa pertanyaan, nak tanya tentang handphone ni, boleh komen dekat bawah. OK, kalau suka video ni, tolong like, share dan subscribe OK。今天的影片就到此为止。如果喜欢的话，可以帮我订阅，然后按 like、share 还有 comment 哦。如果有什么问题你要问的，可以 comment 在下面哦，留言在下面。OK， 拜拜。